وعلى محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Di testing audio 1 2 3. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tahiyatan min Allah barakatan thayyibah. Jadi alhamdulillah berjumpa kita pada petang ini ya, bersiaran berkumpul kita secara Zoom ya, secara Zoom di seluruh lokasi di tempat masing-masing, dan kita ada 27 orang yang bersama, dan saya juga rakamkan siaran ini secara live di wall Facebook saya. Dan seperti mana yang telah dimaklumkan sebelum ini ya, tujuan antara tujuan utama kita berkumpul dan mengadakan majlis baca Al-Yasin pada petang ini adalah untuk mendoakan kesembuhan, kesejahteraan, diangkat bala kepada kawan-kawan kita yang diuji dengan penyakit pun dengan COVID ni. Dan yang terkini yang kita dapat makluman ialah Bampas sendiri, ya, beliau sendiri pun positif dan beliau ini bertahan dan tidak menunjukkan kepada kita sebarang tanda-tanda lah yang beliau sakit. Tapi sebenarnya sakit, ya, sedang menderita lah. Dan demam COVID ni dia bukan demam biasa. Dan seperti mana yang pun Aisyah sendiri cakap pada saya, yang beliau ini pun adalah COVID survivor. Dan berita yang terkini pagi tadi lah, cakap pagi tadi, ayah dia Bampas drop dia punya oksigen dan tadi dikadang untuk dikejutkan lah. Dan yang terkini nanti selepas ini kita akan dengar lagi daripada Bampas sendiri apa perkembangan selanjutnya. Dan begitu juga kepada sahabat-sahabat kita yang lain,
Bang Fas, dia COVID, ayah dia pun kena, mak pun sekalian, satu family lah. Dan beliau tidak mana-mana. Ya. Memang berada di rumah, dia sepenuhnya SOP dan, dan dah dapat second dose. Tapi Allah tak sediakan nak ni juga, nak kena juga. Itu semua kerja Allah. Pastinya ada something yang Allah nak bagi kepada kita lah. Dan setakat yang ada di ruang komen ni, saya minta kalau sesiapa yang ada berhajat, saya boleh nyatakan di sini, di mana yang Ustazah Zura nyatakan petang ini pun sahabat beliau, Ustazah Nurliza. Dan Ustazah Zura ni, sahabatnya ditidurkan juga pada petang ini, COVID stage 4. Dan kejap ini, Kak Ida pun perkhabaran daripada kampung, mak mertua Kak Ida jatuh. Kan, kadang sedang dirawat, dia sudah terkirimkan. Kita minta dipermudahkan urusan mak Kak Ida, mertua Kak Ida. Untuk anak saudara ni daripada Siti, anak saudara serta suami juga anaknya yang sedang berjuang dengan wabak COVID. Ini Siti. Siti daripada Coach Azura. Anak saudara Azura pun eh. Anak Mak Yang, anak pada anak saudara bersama kan. Nah, dan anak saudara bersama pun sama juga. Dan yang satu tu yang panjang ni. Dan semualah eh. Semua ahli keluarga kita yang terlibat. Eh. Ahli keluarga kita yang terlibat yang diuji dengan ni. Kita minta diberikan kekuatan, kita minta diberikan kesembuhan dan kita minta dipelihara kaum kerabat yang pergi ziarah, yang mendoakan. Kita dah tahu Allah nak bagi itu macam mana. Dan saya nak ucapkan terima kasih dan penghargaan kepada sahabat-sahabat yang masuk dalam ni walaupun sedang balik dalam perjalanan. Sila berhati-hati di jalan raya, saya nampak Fiza dan juga Najwa. Wah, tengah driving, Fiza tengah driving, hati-hati. Dan yang berada di rumah, syukur Alhamdulillah, terima kasih kerana on video dan mutekan audio supaya kita dapat tarik satu audio saja daripada punya sistem dan kita ada 43 orang setakat ini. Dan insyaAllah kita akan mulakan baca Yasin. Masing-masing yang boleh pegang mushaf, yang driving, Siti pun, sedang driving. Yang sedang driving, teruskan pemanduan, berhati-hati di jalan, baca ikut saja suara yang didengar. Mana dengar-dengar audio je. Dan kita akan mulakan dengan istighfar tiga kali, kemudian kita baca Ummul Kitab, Al-Fatihah, kemudian kita baca selawat 10 kali dan terus kita baca surah Yasin dan kita tutup dengan doa. Simple je. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي واجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقلنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم ألوانهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين أن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهجرك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل محموم ومحزون المنفس عن كل مظلوم ومليون المخلص لكل مسجون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسألك بنا جاد ترضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا الجميع المرادات والمطالب فأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق فأن تتحفنا بالجلالة والمهابة فأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعانا استجب اللهم دعانا استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وادخلنا في حضر لطفك المصون بسر قولك الحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنفس عن كل محموم سبحان المنفس عن كل مغموم سبحان المنفس عن كل مديون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم يا مفرج فرج يا مفرج فرج فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا تؤاخذنا بالعظائم والجرائم يا كريم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله kita selesai sama-sama membacakan surah Yasin dan bacaan doa dan saya nampak bersama dengan kita ni ada Bang Fas dan mungkin kita tanya Bang Fas sedikit perkhabaran daripada Bang Fas apa perkembangan Bang Fas. Assalamualaikum Bang Fas. Saya Bang Fas. Waalaikumsalam Ustaz, waalaikumsalam semua. Perkhabaran, apa khabar Bapak hari ini? Alhamdulillah saya hari ketiga fighter lah sebagai positif. Bapak saya dah hari yang ke-9. Mak saya hari yang ke-8. Dan hari ini adik saya hari yang pertama dan dia di quarantine di sinilah. Alhamdulillah perasaan yang saya sangat takut. Takut seperti mana takutnya kiamat datang sebenarnya. Waktu kecil saya selalu takut pada kiamat yang akan datang. Tapi bila benda ni berlaku, saya dulu takut sangat hari Jumaat. Sebab kiamat akan jatuh hari Jumaat. Daripada kecil sampailah ke asrama, saya selalu takut. Tapi bila SARS berlaku, bila benda ni berlaku, saya rasa, ya Allah, semoga jauhkan benda ni daripada keluarga. Lagi-lagi saya duduk dengan parents saya yang bapa saya umur 75, mak saya umur 65. Okay. Penat sikit lah. So itulah bila berlaku benda ni sebenarnya kami jaga betul-betul. Apa yang berlaku bapa saya balik daripada second vaksin dia demam biasa, bawa pergi klinik, doktor kata demam biasa dan kami rasakan itu demam biasa lah. Tapi 3 hari, bermula pada 12 hari bulan hari itu, 12 September bermula, 12, 3, 4, 15 buat PCR test, memang positif. Tapi waktu tu mak saya kena dululah sebab mak saya uruskan bapak saya muntah semua kan. Tapi saya waktu tu masih dah mula demam lah 15 tu, tapi gagah waktu TTL tu dah mula rasa demam. Tapi saya gagah sebab saya takut. Takutnya macam mana apa benda ni berlaku terhadap parents kita dengan mak. Kita, yalah, kita pemikiran waktu tu tak tahu apa yang perlu saya buat. Ya Allah, apa yang aku perlu buat kan. Sama ada biarkan macam mana, duduk kuarantin kat rumah ke macam mana. Tapi bila bapak saya kena tu, saya tengah rasa memang panas kat dalam lah, tapi dalam panas badan. Tapi bila bapak saya kena tu, kami kata macam seolah benda ni tak berlaku. Abah demam macam biasa. Tapi bapak saya ada kerja mana? Tapi hari yang ketiga tu, dia punya tu drop. Dia drop. So,
yang paling susah kita nak buat keputusan sama ada hantar ke hospital atau tak. Dan bila hantar ke hospital, adakah itu hari terakhir atau tidak, kan? Keputusan yang besar, yang susah sebenarnya. Tapi kami kena lalui. Kami kena lalui benda ni betul. It's real. Benda yang betul berlaku atas kuasa Allah. Tapi alhamdulillah ibu saya okey, alhamdulillah mak saya okey. Dan saya paling takut adalah panggilan telefon dari hospital. Hospital pertama dia hari tu dia cakap adik-adik ready, ayah nak ditidurkan. Itu paling takut sebenarnya. Tapi kita hanya berusaha, kan? Allah lebih mengetahui. Itu hari pertama doktor call nak ditidurkan. Tapi Allah itu maha kuasa. Kami berdoalah. Berdoa, ya Allah. Bapak-bapak saya kuat. Dia cakap dia, abang okey, abang minta maaf. Dan semalam adalah paling susah lah sebenarnya. Doktor kata ada dua pilihan lagi. Ditidurkan atau biarkan ayah saya terus bernafas dalam keadaan sakit. Macam saya sekarang pun bernafas susah, kan? Bernafas susah. Bagaimana seorang orang tua, ayah, kita nak bernafas tanpa pertolongan kita? Adakah orang kat hospital tu akan tolong ayah kita seperti mana kita jaga ayah kita? Ya, itu yang susah sekali. Dan waktu itulah saya buat keputusan, keluarkan dalam Facebook. Saya kata, ya Allah, kalau ada ramai yang berdoakan ayah saya, bagi keajaiban yang menaikkan oksigen ayah saya, itu satu yang luar biasa, ya Allah. Memang malam tadi, saya, mak saya memang, kami dah tidur. Kami baca Yasin tu, setiap saya berhubung dengan Kak Shima, kan? Kak Shima ada pengalaman. Kata Kak Shima, apa yang perlu saya buat? Okay, kenapa oksigen ni macam ni, macam ni? Kak Shima kata, yelah, sebab saya nak tahu macam mana prosedur. Tapi Kak Shima banyak bagi saya doa semua. Malam tadi tu memang kami all out, ya Allah. Kalau inilah, memang susah. Doktor asyik kata, kalau ini adalah realiti. Kalau berlaku dekat kita, okay, sebab apa yang berlaku kat saya? Apa yang berlaku kat kita, saya sebenarnya tak nak merasakan benda ni. Kata, ya Allah, aku cuba elakkan benda, ya Allah, selalu ikut SOP. Tapi bila berlaku kat kita, dekat saya ni, antara kita serahkan, kita dah takkan jumpa dah orang yang kita sayang tu, kan? Dan semalam sama ada tidur atau saya biarkan. Takkan saya nak biarkan ayah saya tidak bernafas. Kalau saya pilih dibiarkan, doktor tak akan tidurkan lagi. Dia akan sakit je, terus je sakit. Tanpa apa-apa bantuan, macam itulah doktor cakap. Tapi bila ditidurkan, dah akan masukkan tiup. Masuk tiup dan akan rasa sakit macam tu. Tapi susah sebenarnya. Kita orang banyak kali adik-beradik bermusyawarat balik. Call banyak kali. Tapi bila fikir dan saya call saya punya kawan lah. Apa yang patut sebagai, kalau dia sebagai ayah dia, dia kata dia akan tidurkan. Sebab dia, COVID ni bukan sesuatu yang saya tak tahu nak cakap, tapi dia memang akan sakit untuk bernafas, kan. Dan kami memang satu pusat berat lah semalam tu, yang kata kami tidurkan. Tapi tidurkan bukan terus tidur. Dia, doktor explain lagi, apabila dropnya pernafasan ke borderline, saya baru tahu lah benda ni, saya ambil tahu dan belajar. Oh, ada borderline yang kalau borderline tu capai, seseorang tu akan tidurkan. Sebab dia dah makin drop. Macam ayah saya, paru-paru dia dah 40% COVID tu ada dalam paru-paru dia. Sebab kita tak tahu apa yang dalam badan kita, dalam badan kita, kan. So itulah bila saya kata, kita ada masa lagi sebenarnya. Allah masih ada ruang dan masa untuk kita berdoa, ya Allah. Kita membaca sesuatu, kita membuat sesuatu. Kalau Allah kata tidak. Kalau Allah kata sebaliknya. So daripada tempoh tu lah doktor katalah. Kenapa doktor perlukan jawapan tu pukul 8? Sebab kalau pukul 3, dia punya drop, 3 pagi drop. Macam mana dia nak buat keputusan anak-anak? Nak bagi keputusan.
So benda tu bila berlaku, dia perlukan keputusan tu cepat. So kami kata yes doktor, kami tidurkan. So that's why kami memerlukan doa sahabat semua. Doa adalah keajaiban sebenarnya. Keajaiban kepada kita semua adalah untuk menguji kita sebenarnya. Benda ni adalah menguji kita, menguji. Ya, susah sebenarnya saya cakap, tapi adalah sangat-sangat menguji. Kalau kita diterima, apa ujian tu datang, saya tahu itu adalah ujian Allah. Allah sayang kat kita, Allah sayangkan hamba dia. Ya, Allah Maha berkuasa untuk segala-galanya. So okay. So itulah, saya sangat bersyukur saya ada circle yang sangat baik, bersama-sama berdoa pada Allah. Dan bila berlaku pagi tadi, oksigen ayah saya sebenarnya dah apa, dah naik sikit, alhamdulillah, kuasa dengan kuasa Allah. So saya masih mengharapkan doa lagi sebab bapa saya masih berjuang sebenarnya. Berjuang untuk melawan. Ya. Yeah? Cuma berjuang untuk melawan, dan sebenarnya kami redha apa yang ketentuan Allah. Ini adalah ketentuan Allah. Allah bagi suatu ujian tu untuk kita mensyukuri segala nikmat dia. Kami bersyukur Allah bagi, ya Allah. Tapi kami mengharapkan sesuatu yang luar biasa. Sebab kami masih ingin berbakti pada ayah. Masih ingin berbakti pada kedua ibu bapa. Tapi itulah, kami perlukan doa sahabat semua sebenarnya. Untuk sebenarnya saya terganggu, saya dapat mesej adik saya. Ayah baru call, dia kata dia dah tak larat. Saya tahu susah, tak tahulah. Dia kena rasa. Siapa yang rasa, dia dah tahu macam mana perasaan. Sama-sama lah kita berdoa. Benda ni is real. Sesuatu yang Allah uji sangat besar. Bukan keluarga saya je. Banyak cerita kat luar sebenarnya. Bukan saya nak takutkan lah. Tapi, yelah, saya sendiri pun bukan nak sangat benda ni. Tapi, ya Allah, itulah, teruskanlah berdoa. Teruskan berdoa. So, Ustaz, saya pun semoga kejaiban doa ini, insyaAllah, Bang Fas kuat. InsyaAllah ayah pun kuat. Dan kita ada kat sini Sima. Sima pun COVID fighter, sedang berjuang. Semuanya sekarang berada di rumah, sedang berehat. Dan mungkin Sima boleh bagi advice bagaimana sikitlah. Sepatah dua kata kepada kami semua dan juga kepada Bang Fas untuk bagi kekuatan, semangat berdasarkan apa yang Sima lalui. Silakan Sima. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memang first bila Abang Fas bagi tahu yang family dia, ayah dia, saya terus tanya pasal ayah dia. Saya tanya sebab betul macam Abang Fas kata, real COVID is real sebenarnya. Dia tak memilih. Kan ramai ustaz-ustaz kita, ulama-ulama kita, Allah panggil disebabkan COVID. Kan? Walaupun kita berjaga-jaga, macam Abang Fas kata tadi. Sebab saya, kes saya daripada first vaksin. Selepas vaksin, saya demam. Saya ingatkan, saya demam sebab vaksin. Hari ketiga, saya pergi klinik. Klinik bagi vitamin. Sebab ingatkan demam biasalah. So, makin hari keempat saya teruk. Malam tu kita decide untuk buat sendiri. Swab test, so positif. Suami saya buat positif. Esoknya saya terus pergi dekat klinik pendek suami lah, nak buat cepat kan swab test. Masa pergi tu saya dah letih. Balik tu memang saya tidur dalam kereta. Suami saya risau keadaan saya masa tu. Sebab dah flat dah dalam kereta. Tapi saya masih ingat anak-anak saya sebab satu rumah kan. Saya kata, abang sekejap lagi kita terus ambil anak, kita buat swab test anak. Sampai dekat hospital, suami saya terlena, sampai-sampai dekat hospital. Bila sampai kat hospital, saya marah suami saya. Kenapa datang sini? Ambil anak dulu. Sebagai mak, kita ingat anak-anak kita kan. Kita budak utama kan. Tapi suami cakap, tak apa, settlekan dulu. Sebab dia tahu nampak saya teruk.
Sekali lagi saya di sweat test lah. Oksigen saya drop. Bermula daripada situ, saya, sebab tu saya faham apa yang Abang Fas rasa. Start daripada 12 hari bulan, saya tak balik rumah. Sampailah 30 hari bulan baru saya balik rumah. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Dan saya boleh feel sebab suami saya sampai sekarang dia trauma. Bila nak tidur malam, dia takut. Oksigen saya tercabut lah. Blackout lah. Benda tu saya rasa. Tapi sebenarnya macam dia kekuatan Abang Fas. Kalau saya ada share dengan Abang Fas kan, sebab kita Allah uji, tapi Allah bagi seka yang bagus sangat, yang baik sangat. Doa. Memang doa. Tapi Syima ingat, Ustaz selalu cakap kan, macam seorang isteri syurga, Syima dekat suami kan. Macam Abang Fas, terumbu karang dia dua-dua diuji. Syima minta doa sangat-sangat dengan suami Syima, ibu Syima, mak mentua Syima. Jadi sebenarnya ialah kita boleh cakap lah, tapi kita kena setia berdoa. Kena kuat. Orang yang kena COVID ni memang kena semangat tu, kena kuat. Sakit memang sakit, sebab saya doktor suruh baring meniarap. Baring meniarap dan saya pakai face mask dengan cermin mata lagi kan. Tapi saya cakap, perjuangan saya belum selesai, saya tak boleh kalah dengan COVID. Sebab Syima tak nak hari tu jadi hari terakhir Syima tengok anak muka anak-anak Syima. Sebab tu Syima, masa dah dalam ward pun, Syima still join kelas mengaji kalau perasan kan. Syima join TTL. Yang Bangi buat, Syima join. Sebab Syima nak circle, Syima tak nak. Sebab dekat ward orang silih berganti. Tapi sekarang ni macam, yelah. Abang Fas dengan family memang kena kuat. Kita pun kena kuat. Sebab tu semalam cuma tanya Abang Fas. Abang Fas, Abang Fas dengan Kaluk kat batu tu. Abang Fas dah sembang dah. Dah dapat video call kan. Masa video call, jangan kita menangis. Jangan merasa itu video call terakhir. Jangan. Sebab bila kita sedih, dia akan downkan imunisasi badan kita. Kalau demam lah, lepas, saya selepas saya kena tu, saya doa sangat-sangat supaya saya, keluarga saya, sahabat-sahabat saya, family dia tak kena benda ni. Sebab tu saya bila Abang Fas cakap ayah dia tu, meremang keluar rumah, sejuk terus saya. Saya kata Abang Fas, saya nak buat Yasin. Khusus nama Abang Fas, mak Abang Fas bagi nama dekat saya. Sebab ini kawan-kawan saya buat dekat saya. Ada sahabat kelas mengaji buat dekat saya, Ustaz. Tempel lama saya, dia akan bacakan Yasin untuk Syima sampai Syima sembuh. Syima kata Syima akan give back apa yang Syima dapat. So sekarang Syima tak tahu nak cakap, Allah pilih kita sebenarnya Abang Fas. Allah pilih. Allah memang pilih kita. Sakit tu Syima macam nafas Syima tu, kalau nak pergi toilet untuk kencing-kencing je Syima boleh. Syima tak boleh nak ubat kerja lain. Tiga kali Syima jatuh. Tapi tak sama. Setiap orang tak sama. Dan Syima yakin. Family Abang Fas, Abah Abang Fas memang real fighter. Memang kena banyak-banyak. Dan sangka baik dengan Allah. Sangka baik dengan Allah. Jangan menyerah. Jangan rasa ini terakhir jumpa. Jangan pun ada dalam fikiran kita macam tu. Sahabat-sahabat yang lain teruskan berdoa sebenarnya. Doa bukan untuk semua, jangan untuk kita saja. Sebab kita tak tahu kan, macam mula-mula macam pula kita selesaikan dulu dengan terumbu karang kita, pasangan kita, orang yang dekat dengan kita, selesaikan dulu benda tu. Sampai Herbalife ni, Syima cakap, banyaklah kelas mengaji, banyak dalam Syima apply ilmu-ilmu tu dalam waktu Syima sakit. Tengiang-ngiang kepala Syima, dia telinga Syima. Syima sabar dengan proses. Syima cakap dekat Syima, Syima nak balik. Tapi tak apa Syima, aku kena sabar dengan proses. 19 hari Ustaz, sahabat-sahabat semua saya dekat hospital. Dah tak tahu siang malam. Tapi insyaAllah, doa-doa. InsyaAllah, jangan bersangka buruk dengan Allah tu je.
ada perancangan hebat yang Allah nak bagi. Sebab apa Ishmael rasa? Banyak, banyak hikmah. Ishmael dapat sepanjang tu. Cuma pun itulah tak boleh nak ni. InsyaAllah ada masa, ada peluang. Memang Ishmael akan berkongsi benda ni sebenarnya. Jangan kita mendabik dada, oh aku makan nasihat, aku dah jaga ni semua, aku tak kena. No. Sebab Allah tak pilih siapa. Tapi ada sebab dia kenapa dia pilih kita. Cima reda, Cima terima. Mula-mula tu macam terkejut. Kan? Tapi siapa kita nak menidakkannya? Okay. Tu saja Ustaz. Saya pun bila pakai ni pun, bila cakap lama-lama dia still nak mengah. Kan? So doakan saya pun esok akan jumpa fisioterapi. So saya harap saya boleh buka ni awal lah. Allah. Kami pun mendoakan Cima pun cepat sembuh insya-Allah dan nampak proses pemulihan. Terima kasih Cima atas kata-kata semangat. Terima kasih Cima, betul kita ni adalah insan terpilih. Hari ini kita diuji. Abang Fas diuji, Cima diuji dan dalam ni pun saya nampak Aisyah pun ada. Aisyah pun COVID fighter dan kita nampak ramai lagi kawan-kawan kita yang keluarga dia diuji. Dan betul kita insan terpilih dan alhamdulillah kita ada circle yang ni, kita ada kelas ngaji eh, kita tengok kawan-kawan kelas ngaji kita ada termasuk Masu eh, dan ramai lagi kawan-kawan kita dalam ni. Dan syukur kepada Allah eh, inilah circle yang kita ada macam Shima kata eh, circle ni yang bantu mendoakan, yang bantu beri kekuatan eh kepada kita semua insya-Allah. Eh, sebenarnya mukjizat, mukjizat tu satu mukjizat Al-Quran. Eh, kita mengaji, kita ingatkan dia eh, kalamullah tu surat cinta daripada Allah. Yang kedua eh, mukjizat kuasa doa eh, doa-doa daripada kita yang tak putus, doa daripada kawan-kawan kita. Betul cakap Cima, jangan mendabik dada. Kita kata kita makan sihat, kita tak kena, no. Kita kata kita jaga SOP, tak kena, no. Kalau Allah nak jadi innama amruhu iza kana ira iza arada shay'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nak jadi, jadi eh, dia tak perlu sebab pun. Dia, nak sembuh, sembuh. Dia tak perlu sebab pun nak sembuh. Sebab pakai oksigen, sebab pergi swab, sebab pergi suai, tak. Sebab kalau Allah kata sembuh, sembuh. Kalau Allah kata tak, tak. Kalau kita doakan kepada Allah yang terbaik. Kalau yang terbaik itu Allah jemput kita, kita minta redha. Kalau yang terbaik itu Allah izinkan kita teruskan kehidupan pun, kita minta redha. Kita minta Allah bagi kekuatan untuk kita terima apa saja. InsyaAllah. Ya, mudah-mudahan Fas, jangan risau. Kami semua dalam ini mendoakan. Kami sentiasa ada bersama. Kalau ada keperluan yang khusus, sila maklumkan insyaAllah. Tak mahu sentiasa berhubung dengan Fas. Dan saya pun akan maklumat. Semalam Pak Aisyah call tengah malam. Call. Ustaz, jom kita baca Yasin. Untuk, ya, terima kasih. InsyaAllah kita akan buat besok. Itu yang kami bergegas. Daripada Kuala Lumpur terus balik ke Ipoh. Dan saya rasa cukup setakat ini. Nanti kita berjumpa lagi. Kita nak bagi peluang kepada sahabat kita yang bersedia untuk berbuka puasa. Tadi Ian pun dah minta izin. Ian dah jadi Sarawak pada saat saya. Dia orang masuk waktu awal. Dan terima kasih kepada semua para sahabat. Teruskan berdoa. Teruskan mendoakan. InsyaAllah mudah-mudahan kita semua terlindung daripada musibah ini. Terima kasih kepada Shima. Terima kasih kepada semua yang hadir. Yang hadir pada petang ini. Dan insyaAllah kita akan tutup pertemuan kita ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته saya akan terus tutup kita punya link Zoom ya. Okay, assalamualaikum.